Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ni kita orang akan pergi ke Dickson untuk aktiviti kemah bersama family. Okay. Ready? Ada warna siap lagi. Ya ke? Okay. Barang pun dah loading. First car. Okay, kemah. Pantai. Ni, sikit je. Go to family car pula. Ini kereta barang. Ini family ni barang. Barang basah. Okay, kita jumpa. Okay, kita dapat spot sini. Pantai. Mama, mama. Tama. Nah.
Cubaan membakar pula. Membarbecuekan diri. Chef of the day. Itu tu loh. Mama. Ada banyak mendapatkan ketam satu. Pak, kena cari lagi ketam. Tenang. Ketam satu mati. Senyum sikit. Peace. Oi. Susu lah. Sini. Assalamualaikum dan selamat malam. Sekarang masa menunjukkan pukul 3.48. Suasana di campsite HN Dickson. Nombor 3 saya. Belum tidur lagi. Kau buat apa tu? Ni kemah bapak dia. Adik Ipar saya. First time. Nombor 2 selamat. Nombor 1 lagi selamat. Dalam tu Adik Ipar dengan mem besar bersama si kecil. Malam ni agak penuh juga di campsite HN. Okay, kejap lagi mungkin nak cari ketam ke apa ke. Ataupun kau tiba-tiba Ipar. Panas dan kata apa dah bangun. Biasalah, orang tak biasa tidur lautan kan. Ipar. Ni dia membakar apa tak tahulah. So tu dia suasana di Tanjung Campsite. Okay. Fasiliti dia, lampu, generator. Okay, tandas okey. Parking penuh. So are you going to sleep tonight? No. Okay. Kita tunggu perkembangan selanjutnya pada pagi ni, tengok macam mana.
Kalau macam di Pandai Putri hari tu kena badai pukul 2 pagi. So kita tengok dekat campsite ni macam mana. Adakah dilanda badai ataupun tidak. So stay tune. Okay, itu saja dari saya. Assalamualaikum. Okay, suasana 125 lama kot lebih kurang. Tapi kat sini ada lampu lah. Okay lah. Ada private kan, kena bayar kan, not open area. Bawa kena Nescafe. Ini tak tidur lagi. Dia ni bertugas malam. Ni di duty. Lain dah selamat lah. Apa? Ya, tangan lebih jam keluaran je. Kalau kat ngaku tu ni tembak. Ingat tadi dia pegang kamera dia tadi. Rugi lah.